Keadaan kesihatan pelakon remaja Izzah Fitri menunjukkan perkembangan positif selepas dibenarkan keluar daripada Institut Perubatan Respiratory IPR Kuala Lumpur pada 22 September lalu. Berkongsi perkembangan terkini, ibunya iaitu Nur Abdul Rani memaklumkan Izzah sudah boleh bangun dan makan seperti biasa. Alhamdulillah, adik yakni Izwan semakin baik dah boleh bangun. Cumanya kita kena pantau sebab takut dia terjatuh. Sekarang adik tak ada tempurung kepala. Kita pun belum tahu lagi bila pembedahan untuk pasang tempurung semula. Makan pun dah boleh. Kadang-kadang makan bubuk atau kek. Dia dah pandai pilih nak makan apa. Soal makan dan minum pun kita kena pantau sebab dia tak boleh nak kawal. Mujur ada kakak dan abang yang tolong jaga. Mereka jugalah yang bawa adik pergi hospital untuk pemeriksaan dan terapi. Hari ini Selasa, kami bawa adik jumpa pakar untuk pemeriksaan pada bahagian kerongkong dan tekak. Nak tengok kenapa adik masih belum bercakap sejak pembedahan. Dia macam tak ada suara. Apa kita cakap, dia hanya faham sepatah dua saja. Doktor juga maklumkan sebelah paru-paru adik dah rosak. Hanya bergantung satu saja. Mungkin sebab itu dia cepat penat. Memang adik hilang banyak keupayaan diri dan ingatannya pun tak boleh sepenuhnya lagi. Sekarang jaga adik macam jaga baby.